dan keunikan alam semula jadi Malaysia menjadi aset penting pelancongan eko. Jom nikmati keindahan flora dan fauna Malaysia sambil mencuba aktiviti lasak yang disediakan. Jom cuti-cuti Malaysia. Mempesona. Mensyukuri keunikan Malaysia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Lidra malam ini bersama saya Adik Mas Syahrum antara tajuk utama malam ini. KKM tingkat kapasiti dos penggalak bagi berdepan varian Omicron. Kawal harga barang, kerajaan henti ekspor ikan dan tingkat import ayam beku. Kementerian Kesihatan Malaysia sedang mempertimbang sekatan kemasukan terhadap 5 lagi negara yang telah mengesan varian Omicron.